Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Wan Nur Arifah binti Wan Muhammad Tazwid dari unit BM1 PISMP semester 3. Secara ringkasnya, bagi penghasilan video tugasan 1 untuk subjek EDUP 3053, saya telah menggunakan medium PowerPoint dan InShot. Untuk animasi pula, saya telah menggunakan Pixton. Hai murid-murid, saya Cikgu Arifah. Hari ini, kita akan belajar tentang perjuangan tokoh tempatan di Terengganu. Siapa tokoh tempatan yang menentang British di Terengganu ya, murid-murid? Ya, betul. Haji Abdul Rahman Limbong merupakan tokoh tempatan yang berani menentang British di Terengganu. Mari kita belajar mengapa peristiwa penentangan Haji Abdul Rahman Limbong dikenali sebagai pemberontakan tani. Perjuangan Haji Abdul Rahman Limbong 1922 hingga 1928. Jom kita kenali tokoh tempatan yang berani menentang British di Terengganu ini. Nama sebenar beliau ialah Haji Abdul Rahman Limbong bin Haji Abdul Hamid bin Haji Abdul Qadir. Beliau lahir pada tahun 1686 di Kuala Terlemong dan beliau mendapat gelaran Tok Limbong kerana sering mengajar agama di Limbong, Kemaman. Terdapat tiga peristiwa penentangan penduduk kampung diketuai oleh Haji Abdul Rahman Limbong. Mari kita telusuri satu persatu. Peristiwa penentangan pertama berlaku apabila Haji Abdul Rahman Limbong mengetuai penduduk kampung membersihkan tanah tanpa menghiraukan peraturan yang dikuatkuasakan oleh British. Sebaik sahaja berita ini sampai ke pengetahuan pihak British berasa sangat marah kerana terdapat penduduk kampung yang berani menentang mereka. Haji Abdul Rahman Limbong bertindak menjadi wakil bagi petani dan menegaskan bahawa tanah itu milik Allah. Beliau turut menegaskan bahawa pihak British tidak berhak sama sekali ke atas tanah itu. Pihak Ranger pula gagal mengemukakan bukti bahawa tanah itu adalah hak milik negeri. Hal ini menyebabkan British berasa terganggu gugat. Lalu, pihak British cuba menggagalkan Haji Abdul Rahman Limbong dalam pelbagai cara namun tidak berhasil. Peristiwa penentangan kedua berlaku apabila seramai 300 orang penduduk kampung berkumpul dan membersihkan tanah milik Tengku Nik Maimunah. Sekali lagi, pihak British berasa sangat marah apabila mengetahui hal ini. Lalu, pihak British menuduh Haji Abdul Rahman Limbong cuba mengumpulkan penduduk untuk menentang mereka. Bukan itu sahaja. Pihak British juga mengugut penduduk kampung yang ingkar arahan akan dikenakan bayaran cukai yang tinggi. Haji Abdul Rahman Limbong diberi arahan tegas agar tidak melakukan sebarang tindakan tanpa kebenaran British. Penentangan pada tahun 1928 merupakan penentangan ketiga yang dikenali sebagai Kebangkitan Tani. Pada waktu ini, penduduk kampung menunjukkan rasa marah dan tidak puas hati mereka terhadap pihak British yang telah melampaui batas. Hal ini kerana pihak British telah mengenakan bayaran cukai yang tinggi kepada mereka dan menguatkuasakan peraturan baru. Antara peraturan baru yang telah dikuatkuasakan ialah peraturan larangan memburu binatang buas, peraturan tanah baru dan pas kebenaran. Peraturan dan undang-undang yang dikuatkuasakan ini nyata membebankan penduduk kampung. Penentangan ini bermula apabila seramai 500 orang penduduk kampung telah melancarkan serangan bersenjata golok panjang, keris dan lembing. Penduduk kampung yang berhimpun di Kuala Berang menduduki balai polis dan bangunan kerajaan. Mereka turut memusnahkan balai polis menyebabkan pegawai British terpaksa berundur ke Kuala Terengganu. Setelah itu, penduduk kampung menuju ke Kuala Terengganu untuk mengadukan masalah ini kepada Sultan. Namun, pada masa yang sama, pihak British telah menghantar sepasukan polis untuk mengawal keadaan. Pasukan polis telah bertempur dengan penduduk kampung dan mereka diberi amaran agar berhenti dan tidak meneruskan pergerakan. Namun, mereka tidak menghiraukan amaran tersebut. Akibatnya, pasukan polis telah melepaskan tembakan. Berikutan itu, pihak British berjaya menumpaskan kebangkitan penduduk kampung dan Haji Abdul Rahman Limbong ditangkap serta dijatuhi hukuman buang negeri ke Mekah. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.